Ayos. Ano? Berapa sucok ni? 30. Sucok 30. Mak besar-besar bawang ni. Ha? Macam ikan belukang. Wah. Ni apa? Mak, ini ikan apa yang tapa. Besar ni? Tapah. Mak, tapah ni berapa? 20. Mak. Ikan tapah. Oh. Kena apa tu? Anak ni, menajar. Najo, mah. Berapa sih cucuk ikan bawang tu? 70. Kalau yang ikan tapah tu 70. Ikan tapah 20. Tapah 20. Apa lagi tapah? Tidak. Dah, Dek. Kasih, ya.